Segalanya nampak indah dan sempurna. Pertunjukan fashion Rizalman Fozalora yang berinspirasikan busana kaum India bagi koleksi Aidilfitri 2018 cukup memukau. Seperti biasa, Datuk Rizalman tidak pernah kering dengan idea baharu bagi setiap koleksinya. Bagaikan berada dalam set penggambaran filem Bollywood, prop, muzik dan suasana keseluruhan dewan begitu kena dengan tema. Paling mencuri tumpuan ialah penampilan si cantik manis Izara Aisyah sebagai muse koleksi ini. Izara memang suka Bollywood and Bollywood films and Bollywood dance, so dia memang minat benda ni. So I was very happy to see her enjoy herself, and the show is really really nice. Rizalman did amazing as usual, so yeah, happy to be here. Baiklah Izara Aisyah, persembahan luar biasa untuk Rizalman Fozalora pada hari ini. Apa yang you boleh perkatakan tentang persembahan tarian you sebutkan tadi? Izara harap semua orang suka dengan persembahan tu, dan Izara harap sambutan baju raya collection Rizalman tahun ni akan dapat perhatian yang lebih banyak daripada tahun-tahun yang sebelum ni. Izara, saya tertanya-tanya berapa lama agaknya masa yang diambil oleh Izara untuk menepat orang cakap pergerakan yang sempurna seperti sebutan tadi Izara? Tiga minggu. Jangan lupa subscribe.